Terima kasih sudah menyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kira-kira 2,000 penduduk Kampung Pasir Akar Hulu Besut akan mempunyai sebuah klinik pergigian baharu. Ia bagi menggantikan klinik sedia ada yang sering dinaiki air banjir kerana terletak di kawasan rendah dan berhampiran Sungai Besut. Peruntukan RM4.9 juta diluluskan Kementerian Kesihatan bagi pembinaan klinik pergigian baharu itu. Upacara pecah tanah klinik disempurnakan Adun Hulu Besut Nawi Muhammad yang juga Esko Kerajaan Negeri. Menurut Pengarah Kesihatan Terengganu Dr. Muhammad Omar, pembinaan klinik berkenaan akan dimulakan Januari tahun depan. Klinik baharu itu akan mempunyai kemudahan 3 kerusi rawatan dan makmal pergigian. Perkhidmatan kita tidak terjejas lah, walaupun begitu kerana kawasan yang dipilih ini adalah kawasan yang bebas daripada banjir mengikut masa lepas lah. Kalau naik pun sekejap je. Air pun tohor sajalah, tak banyak. So dengan kita haraplah perkhidmatan pergigian dapat diberi dengan lebih baik bagi kawasan hulu besut ini. Bagi penduduk, pembinaan klinik baharu itu amat melegakan mereka. Ini kerana sejak sekian lama apabila banjir, penduduk terpaksa meredah arus berpuluh kilometer untuk mendapatkan rawatan di hospital daerah Jertih. Jadi kalau ada klinik di sini ataupun kemudahan yang dibekalkan oleh KJS, maknanya dapatlah rakyat Hulu Besut ni menggunakan. Jadi di sini kita kalau ada klinik dia buat di peringkat Hulu Besut kita ni, insyaAllah saya rasa benda tu jadi teratur molek lah. Comel, ada katil, ada beg, ada doktor, tambahlah doktor, apa salahnya kan? Jadi itulah, saya rasa rakyat berasa puas hati. Penduduk juga mengucapkan terima kasih kepada Adun Hulu Besut Nawi Muhammad yang memanjangkan masalah mereka kepada Jabatan Kesihatan Negeri sehingga mendapat klinik baharu. Pembinaan Kolej Komuniti di Pekan Langkap Daerah Setiu bakal memberi peluang anak-anak yang tidak mendapat tempat ke pusat pengajian lain untuk mendapatkan pendidikan. Menurut Adun Langkap, Datuk Sabri Muhammad Noor, ia bukan sahaja dapat membantu memacu sektor pendidikan, malah turut mewujudkan peluang pekerjaan. Kolej tersebut dijangka beroperasi tahun depan di bangunan yang telah ada di pekan berkenaan. Saya mengharapkan yang pertama sekali untuk melahirkan pelajar yang berkemahiran hasil daripada Kolej Komuniti, dan juga kita dapat menjanarkan ekonomi di sekitar ini dengan kemasukan hampir 300 pelajar. Sudah tentu perkembangan ekonomi ini dapat kita janarkan, memberi pendapatan kepada peniaga-peniaga dan juga dan sebagainya. Datuk Sabri Muhammad Noor berkata demikian kepada RTM selepas majlis sambutan Aidilfitri Dun berkenaan di Sungai Tong, Setiu. Turut serta Ahli Parlimen Setiu Cik Muhammad Zulkifli Jusoh dan Adun Jabi Iskandar Jaafar. Lebih 20,000 tetamu hadir. Syawal masih diraih. Di Gong Badak, Kuala Nerus, Universiti Sultan Zainal Abidin UNIZA turut mengadakan majlis jamuan hari raya melibatkan pelajar luar negara yang menuntut di kampus berkenaan. Majlis Anjuran Pusat Antarabangsa kampus itu turut diserikan dengan kehadiran 16 peserta antarabangsa yang sedang mengikuti program International Summer Camp 2017 selama 3 minggu sejak 9 Julai lalu. Mereka terdiri daripada 14 pelajar dari Kazakhstan dan 2 pelajar dari Yaman. Selepas ini kami mengharapkan mereka bila balik ke negara mereka, mereka akan menceritakan pengalaman yang baik semasa mereka berada di sini. Malah daripada sejarah atau rekod kami, ada yang datang tahun lepas datang, tahun ini datang lagi kerana mereka seronok dengan program yang kita adakan. Tetapi kita hanya tidak akan terhenti di sini, malah kita akan mengembangkan program mobiliti ini ke negara-negara lainlah. Selain mengikuti pembelajaran, kumpulan pelajar antarabangsa ini turut didedahkan dengan suasana dan aktiviti budaya masyarakat setempat selain melawat tempat-tempat menarik di Terengganu.
We went to the cultural places like museum. We saw the turtles which we have no in our country. It was a new thing for me. Long time I wanted to improve my English, develop my English, but at the moment I feeling that that my English improve. Thank you everyone, all teachers, all international center staff. Dalam tempoh 5 tahun sehingga Jun tahun ini, seramai 197 pelajar khususnya dari Kazakhstan telah pun mengikuti program mobiliti antarabangsa UNIZA. Paparan itu mengakhiri sumbangan berita dari Terengganu. Kembali kepada rakan setugas di Angkasa Puri.